Patut kita lihat, ada tak benda ni ada dalam Quran? Tak ada kuntorah pun dalam Quran. Ada tak di dalam hadis? Bukalah semua buku hadis, Imam Sita dan buku-buku yang lain pun tak ada benda ni. Kalau sumber Israeliat mengatakan yang Nabi Yusuf ada empat orang isteri, hmm. so what? <laughs> tak ada masalah. <laughs> Tapi kalau orang katakan yang Nabi Ibrahim ada tiga isteri, ada implikasi dia. What? Kerana yeah. apa implikasinya ialah... Siapa yang menjadi isteri seorang Nabi yang disebagi, di, dipandang sebagai bapa segala Nabi, mm -hmm. bererti orang itu juga ada martabat yang setinggi Nabi. Adakah sejarah kita sebenarnya disembunyikan? Adakah sebenarnya dalam banyak-banyak manuskrip yang ada daripada tanah Melayu kita ini, banyak yang disorok dan kebenaran realiti sejarahnya memang disembunyikan daripada kita semua dan adakah orang Melayu ni katanya datang daripada Nabi Ibrahim <laughs> jadi ada macam-macam klaim-klaim sejarah yang berada yang berlegar sekarang ini dan kita dengar juga contohnya macam buku teks sejarah dah tak boleh lagi dipercayai banyak kesalahannya yang menipu kita semua jadi apa yang kita kena buat dengan bunyalah banyak klaim-klaim sejarah ini. Jadi biasanya kalau kita terlampau banyak maklumat, otak kita kadang meletup tau. Dan kadang-kadang apa yang kita kena buat adalah kita kena macam retreat sekejap. Kita macam, oh let-let -le banyak sangat maklumat. Aku nak ke belakang je. Aku nak faham apakah sebenarnya yang Aku kena fahami yang aku kena hayati tentang satu ilmu yang diberi nama sejarah terutama sekali klaim-klaim yang sangat-sangat banyak tentang sejarah bangsa kita. Jadi itulah insya Allah yang kita akan kupas dalam podcast pada kali ini. Podcast ajar dan bersama dengan kita kami bawakan kepada anda semua Profesor Khairuddin Aljunid yang sebenarnya merupakan antara salah seorang pemikir yang international Muslim. Yang paling-paling hebat lah sebenarnya, rasanya ada baru satu uh, ranking lah top 500 most influential Muslim yang paling berpengaruh dan Profesor merupakan antara 500 orang Islam yang paling-paling berpengaruh tersebut dan Profesor uh, Khairuddin adalah kiranya memang seorang yang mengkaji tentang Uh, macam mana sejarah tamadun di Southeast Asia di Asia Tenggara terutama sekali uh, tamadun Melayu dan beliau juga adalah pengkaji hamka yang mengkaji tentang metropolitannya Muslim. Uh, jadi memang kita bawakan kepada anda semua seorang yang sangat-sangat berkaliber dan sangat-sangat wajar untuk kita dengar dengan baik apa yang sepatutnya kita kena faham berkaitan dengan klaim-klaim sejarah yang macam-macam berkenaan dengan bangsa kita. Tapi sebelum itu, Port podcast ini dibawakan khas kepada anda dan disponsor lah disponsor ditaja oleh KL Podcast Studio jadi KL Podcast Studio ni kalau anda tengah pening kepala nak nak set up maksudnya studio podcast yang uh, yang susah lah macam-macam anda nak kena ada kamera kena yang mahal-mahal ke apa mikrofon pun setup audio tu dah dah sakit kepala jadi kalau anda sebenarnya nak dapatkan servis podcast yang sangat-sangat hebat yang sangat-sangat bagus anda boleh dapatkan servis Podcast daripada KL Podcast Studio ini. Studio dia sangat-sangat cantik macam yang anda boleh tengok. Dan bila dia dah rakam, semua editing, semua maksudnya synchronize tu, semua audio-audio mereka handle untuk kita. Jadi sangat-sangat recommend kepada anda untuk Mencuba perkhidmatan KL Podcast Studio so, kalau anda nak menyampaikan apa sahaja ilmu ataupun menyampaikan apa sahaja yang anda nak ketengahkan kepada publik dalam bentuk HD yang sangat-sangat cantik. Jadi Profesor, Profesor Khairuddin, ya. soalan pertama yang mungkin kita nak tanya kepada Prof, uh, macam mana pandangan Prof lah pasal uh, situasi belegarnya macam-macam klaim sejarah ataupun kita boleh kata pensejarahan lah hmm. dekat social media ke yang Prof nampak sekarang ni, terutama sekali ia berkaitan dengan uh, bangsa Melayu ataupun sejarah Malaysia lah. Jadi, apa pandangan Prof tentang situasi sekarang ni? Okay, jadi kalau kita lihat sejarah yang ada di social media, bukan saja di social media tapi di mana-mana saja, di seluruh dunia dan juga di Asia Tenggara ni, Pertama kita lihat ada informasi-informasi uh, yang bercorak akademik. Mm -hmm. Jadi sejarawan-sejarawan uh, uh, yang memberikan informasi yang berasaskan sumber-sumber yang sahih dan dipercayai. Kedua adalah bahan-bahan uh, yang saya panggil sebagai pseudo-akademik. Apa, di, apa maksudnya studio akademik ni ialah dia bunyi dia macam akademik <laughs> diberikan pencerahan oleh ahli akademik okay. tetapi kalau kita kaji dari segi kesosihannya, dari segi sumber-sumbernya, dari segi argumentasinya, methodology, teori dan konsep-konsep yang digunakan menunjukkan bahawa ciri-ciri keakademikan -akademik, ke itu sebenarnya, sebenarnya tidak ada di dalam argumentasi-argumentasi hmm. yang mereka adakan. Dan ketiga ialah pada saya pensejarahan yang bersifat populis. Okay. Ini adalah orang-orang yang... Merasakan bahawa mereka tahu tentang sejarah. Mereka bukan ahli akademik. Mereka mm -hmm. juga tidak begitu pseudo-akademik. Tetapi mereka ingin mengajukan... Pensejarahan yang pada mereka... Boleh merubah pemikiran... Orang-orang Melayu dan bukan Melayu... Dan sesiapa saja... Mm -hmm. uh, untuk mereka lebih peka kepada sejarah. Dan okay. ini pada saya yang paling menarik. Kerana orang-orang yang buat sejarah-sejarah ni Di dalam TikTok, di dalam YouTube dan sebagainya. Uh, mereka membuat sejarah itu orang kata lebih mudah untuk difahami ya. walaupun sangat-sangat cetek. Jadi kita lihat ada tiga a uh, pelbagaian pensejarahan dan kita harus fahami bahawa kadang-kadang orang ahli akademik juga menjadi sudo akademik, hmm. orang yang sudo akademik juga menjadi populis dan pernah ada kita lihat lebih-lebih lagi kalau kita lihat di barat di mana orang yang populis akhirnya menjadi seorang akademik. Jadi bagi maksud adik kita harus melihat ni sebagai satu kontinuum yang sebenarnya orang kata bercampur aduk antara satu sama lain tetapi pada pendapat saya untuk kita adakan satu pensejarahan yang tulen kita harus lihat apa yang diajukan pertama sekali oleh cendekiawan oleh ahli sejarah yang mempunyai orang kata kepakaran di dalam bidang tu okey jadi Mungkin satu tema utamalah yang berkisar tentang ketiga-tiga golongan hmm. itu adalah maksudnya mana satu klaim yang paling hampir kepada kebenaran lah. Kalau hmm. kita pandang sejarah ni, maksudnya sejarah ni dia dia era of time kan masa tu dia berlalu macam tu satu hala je kan jadi maksudnya benda yang dah berlaku dulu itulah dia dan dia ada satu je dia fakta yang tak boleh nak diubah mm -hmm. jadi pada pandangan saya sejarah ni adalah sejauh mana benda yang berlaku dulu tu kita boleh menceritakan dengan yang paling-paling tepat kepada fakta yang paling-paling benar lah mm. um, tapi kalau macam tu macam adakah kita bila kita kita bi baca buku sejarah ke kita buat apa-apa claim pasal sejarah konten-konten sejarah macam mana kita nak tahu sejarah tu betul ke tak alright pertama sekali kita harus fahami bahawa ahli sejarah tidak boleh memberikan gambaran sejarah secara keseluruhannya hatta pun kita kalau kita fikir tentang apa yang berlaku pada kita dahulu kala kita tidak boleh merekonstruksikan kehidupan kita secara keseluruhannya kerana sumber sejarah itu limited atau terhad dan ahli sejarah menggunakan seberapa banyak sumber untuk menghidupkan kembali apa yang berlaku di dahulu kala hatta semalam pun itu yang pertama kita harus hmm. fahami bahawa setiap sejarah itu adalah bersikap terhad partial kita kata dalam bahasa Inggeris okay. kedua walaupun sejarah itu bersifat terhad tetapi dengan apa dengan sumber-sumber yang ada ia memberikan kita satu gambaran yang tentatif kepada sejarah tersebut untuk kita adakan satu gambaran yang tentatif itu sejarah itu harus meng, atau setiap penulisan sejarah itu harus menggunakan sumber yang benar okay. dan dibenarkan oleh ahli sejarah dan sumber yang boleh disahihkan oleh sumber-sumber yang lain dan ini sebenarnya adalah di dalam metodologi hadis, di mana dalam metodologi hadis ha. pertama sekali yang ditekankan ialah adakah sumber itu sahih, adakah sumber itu maudhu atau adakah sumber itu maukuf dan sebagainya. Dan metodologi ini membantu ahli sejarah juga untuk mengetahui bahawa sumber ini boleh digunakan atau tidak digunakan. Seperti saya katakan tadi, masalahnya apabila pseudo akademik dan orang populis yang tidak faham metodologi sejarah ini, mereka merasakan pertama sekali ialah apa saja yang mereka katakan itu itu adalah kebenaran yang hakiki. Ini masalah yang pertama. They think that their truth is the absolute truth. Dan ini sebenarnya bukan sejarah. Sejarah memberikan memberikan satu kebenaran yang seharusnya dibenarkan lagi oleh pensejarahan atau oleh ahli sejarah yang seterusnya okay. dan dalam hadis itu sedemikian bahawa itu sebab kita ada banyak muhadisin karena okay. satu muhadisin yang baru akan cuba uh, apa menelit balik melihat kembali menyelidiki kembali apa yang muhad muhadisin yang terdulu telah telah kaji dan cuba mencari kebenaran yang sebenar benarnya hmm. uh, dan kita lihat Masalah sekarang ialah kerana orang tidak faham metodologi ini, maka dengan mengambil satu sumber yang dia rasa adalah absolute truth, dia lahirkan satu teori atau satu argumentasi yang pada saya pada zaman kita ini membawa kepada apa yang ditekankan oleh Profesor Syed Nakib al intellectual confusion. Jadi hmm, orang bingung. menjadi ke, uh, minda dia jadi kecamuk dan mudah orang menerima satu perkara yang sebenarnya kalau kita lihat daripada perspektif metodologi sejarah yang kukuh sebenarnya adalah satu pembohongan. Jadi the masalah pertama yang kita lihat pada zaman kita ini ialah orang yang tidak mempunyai keahlian masuk ke dalam bidang sejarah ini tidak memahami Disiplin ini tidak memahami bidang ini Kerana mereka tidak mempunyai keahlian Mereka menggunakan metodologi mereka yang lemah itu Untuk mengkaji apa yang berlaku di, di, di dalam sejarah Dan mengeluarkan klaim-klaim Lebih-lebih lagi di dalam social media Yang sangat-sangat problematic Ya yeah. pelik ya macam-macam Bukan macam saja dia pelik Tetapi pada saya orang tak faham Yang sejarah ini mempunyai implikasi Okay. Bagaimana kita membaca sejarah, bagaimana kita menceritakan tentang apa yang berlaku di dalam masa dahulu, ada implikasi-implikasinya kepada zaman kita. Bagaimana kita menceritakan tentang diri kita pada zaman dahulu, ada implikasinya uh, kepada diri kita. We call it the grand narrative of life. Okay. Bagaimana kita menceritakan tentang apa yang berlaku pada kita kalau kita katakan yang oh daripada kecil hidup aku ni penuh dengan tragedi kita akan hidup sebagai orang yang selalu sedih tetapi kalau kita kata yang okey hidup kita ni penuh dengan perkara-perkara yang baik yang berlaku maka itu akan mencorak bagaimana kita melihat hidup kita sama juga dengan sejarah kalau sejarah itu diceritakan dengan sumber yang salah dengan metodologi yang salah dan dengan perspektif yang salah ia mencorak jati diri dan juga visi sebuah kaum sebuah umat dan sebuah tamadun jadi sejarah ni as we say can be very dangerous. Yeah. Okay, jadi mungkin kita nak bincang sikit lah. Mungkin cara akademik sikit lah. Sebab podcast ni dia dia bukan setakat kita uh, kita maksudnya bincang surface level. Kita suka maksudnya bincang dia punya meat dia lah mm -hmm. ataupun daging dia tu. Uh, contoh macam mana sebenarnya metodologi ataupun cara kita mengkaji, cara kita faham sumber-sumber sejarah. Sebab um, Kadang-kadang satu sejarah tu maksudnya satu claim sejarah. Contohnya peperangan Troy contohnya tak silap eh. Tak silap ditulis oleh Herodotus ke mm -hmm. peperangan Troy ni dan hanya ada satu sumber je kadang-kadang. Ada ba banyak cerita-cerita yang jadi diceritakan tentang orang-orang uh, zaman dulu ke apa yang dah dibuat filem semua punya kat mana jumpa ni. Datang daripada satu buku yang ditulis oleh orang yang hidup beribu-ribu beribu tahun dulu yang buku tu rupa-rupanya disalin oleh orang lepas tu yang disalin pula oleh orang lepas tu jadi yang ada yang kita boleh akses adalah salinan empat ke lima macam tu jadi itu yang biasa masalah ataupun kita boleh kata konflik lah bila orang yang buat sejarah uh, pertama sekali mungkin kita, masalahnya adalah sumber jadi jenis macam mana sumber yang paling bagus ataupun yang kita boleh kata paling hampir kepada kebenaran sejarah tu dan macam mana kita nak menghadapi macam-macam komplikasi uh, persejarahan yang hmm. ada jadi kalau kita lihat balik kepada uh, mustalah hadis apabila ahli sejarah itu melihat sumber dia harus memastikan yang sumber itu boleh diterima ini dipanggil sebagai source criticism okay. di mana dia mengkritik dulu sumber itu contohnya Aminah membasuh baju pada hari Selasa okey satu orang kasih cerita tu jadi macam mana kita nak tahu yang Aminah membasuh baju pada hari Selasa kita tanya anaknya Aminah adakah dia nampak that hmm. is one source yang akan mensahihkan source yang lagi satu tetapi itu tak cukup. Jadi kalau kita lihat mustalah hadis untuk mengetahui bahawa hadis itu pertama sekali boleh diterima, kita nak kena tahu adakah aliran-aliran atau sumber-sumber yang lain yang mengatakan yang apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu boleh diterima. Jadi hmm. kalau uh, Abbas, Mas'ud dan sebagainya kata benda yang sama yang berlaku, maka itu level yang pertama. Okay. Bahawa peristiwa itu berlaku. Maksudnya ada corroboration. Dia corroboration of maksud, facts. Maksudnya ada, ada, orang yang boleh bagi kiranya persaksian tambahan lah bagi Betul. benda tu. Kalau dua tiga orang cakap benda yang sama macam oh macam mana boleh dua tiga orang cakap benda hmm. yang sama. So ya. lah. Itu Jadi. gambaran yang general. Hmm. Tetapi kedua ialah deskripsinya. Di dalam yeah. Hmm. hadis dipanggil matannya. Apa hmm. yang dikatakan. Betul ke Aminah membasuh baju? Hmm. Kalau kita kata Aminah membasuh baju, kita bertanya juga baju apa. <laughs> okay. Ah, jadi ahli sejarah bertanya soalan-soalan ini dan untuk mendapat informasi yang lebih lanjut, dia harus menggunakan juga sumber-sumber yang lain yang akan membantu sumber-sumber yang digunakan dahulu. Itu sebab ahli sejarah mengatakan ada primary sources dan di kalangan prime resources sumber primer ada orang buat ranking mana yang kita boleh lihat sebagai sumber primer yang terbaik dan sumber primer yang tidak begitu baik dan sumber secondary atau sumber sekunderi yang membantu sumber primer. Tapi ini tidak mencukupi. Sebab saya kata nak jadi ahli sejarah ni seperti muhadisin bukan mudah. Bukan kita nak menceritakan sahaja. Tapi kita juga nak kena tahu dulu pelbagaian sumber. Jadi seperti yang tadi dikatakan, kalau cerita Helen of Troy ini hanyalah satu sumber. Hmm. Di dalam mustalah hadis panggil hadis ahad. ahad satu saja dia punya jalur dia. Hadis ahad itu hanya boleh diterima kalau ada sumber-sumber yang lain yang menunjukkan yang sebenarnya orang ni ada di dalam sejarah. Kalau tiada sumber-sumber yang lain yang menunjukkan perkara sedemikian, maka ahli sejarah boleh buat dua perkara. Okay. Pertama, dia menolak sumber ini sebagai satu fakta. Tetapi mengambilnya sebagai satu andaian. Dalam okay. mustalah Hadis, dia ambil itu sebagai fakta. Tapi mungkin dia tak ambil itu sebagai sumber untuk ibadah atau untuk iktikad dan sebagainya. Hmm. Ah ha, dan kita menggunakan itu sedemikian. Nah, sejarah dan musalah hadis perbezaannya ialah sejarah tiada implikasi kepada ibadah dan agama. Okey. Hmm. Secara keseluruhannya, kecuali hmm. kalau kita ambil sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun dengan kita melihat sumber itu dengan cara yang kritis, kita juga melahirkan di dalam mata pemikiran kita Cara yang terbaik untuk memastikan cerita yang kita ambil di dalam hidup kita ini Harus dipercayai ke tidak Contohnya hmm. orang kata dengan seorang wanita Saya nampak suami awak jalan dengan satu wanita cantik hmm. Cerita kan tu kan hmm. Siapa yang kata ni? Pak Dola yang kata okay. Satu sumber Satu sumber Okay, orang tu dah dengar cerita Betul tak cerita ni? Macam mana nak tahu cerita ni betul ke tidak? Harus tanya... Kat mana benda tu berlaku. Mm -hmm. Tempat. So that's why... Sejarah ialah not only about story... Tetapi about space. Okay. Di mana. Pukul berapa. Right? Dan siapa ada kat situ. Kalau betul... Suami saya ada kat situ... Apa sumber yang lain... Yang boleh menunjukkan... Dia ada di situ. Pertama CCTV. <laughs> kalau ada. Kedua kalau ada orang-orang yang lain di situ. Yang boleh bagi persaksian. Kalau tiada orang yang boleh verify benda ni kecuali dengan awak tanya suami awak sendiri sepatutnya kita tidak percaya uh -huh. sumber yang satu sahaja ha, tapi masalah orang yang popular saya cakap tadi hanya dengan cerita orang yang katakan saya nampak suami awak jalan dengan uh, perempuan yang cantik dia ambil itu sebagai satu fakta uh -huh. maka ia implikasinya menjadi satu tuduhan uh -huh. Maka implikasinya boleh membawa kepada perceraian. Ha, ini kita berbalik kepada bagaimana sejarah boleh mengajar kita untuk memastikan sumber yang kita ambil itu dikritik dulu, dikritik dulu, seteruk-teruknya sehinggakan kita boleh mendapat kebenaran dengan sesohih-sohihnya. Ah, ini sebenarnya pada saya yang harus kita adakan di dalam pemikiran orang-orang biasa supaya mm. mereka faham metodologi sejarah, supaya mereka boleh gunakan metodologi ini walaupun tak sampai peringkat akademik, tetapi di dalam peringkat seharian. Banyak kalau kita lihat di dalam sosial media, orang ambil cerita-cerita sejarah hanya daripada satu orang aja yang cakap. Mm -hmm. ah. Dan sekarang lagi, mereka percaya benda tu kenapa? Ustaz saya yang cakap. <laughs> Kenapa awak percaya ustaz cakap? Hmm. Saya tak salahkan ustaz tu. Ustaz tu mungkin dia cakap benda tu, dia dengar daripada ustaz, ustaz dia juga. Cakap. Jadi ustaz dengar berustaz daripada berustaz, berustaz daripada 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 ustaz, benda tu jadi fakta. Hmm. Hmm. Tapi sumber dia tak ada. Mana ustaz ambil? Ilmu laduni dia cakap. <laughs> saya ambil saya ambil daripada langit, <laughs> benda ni jatuh. Jadi kalau kita lihat hmm. di dalam uh, pensejarahan Islam, dah baik kita lihat Uh, Ibn Hisham, At Tabari, uh, Al Masudi, Ibn Khaldun dan sebagainya, kesemua penulis-penulis uh, atau ulama-ulama Islam yang menulis sejarah, mereka semua menggunakan sumber-sumber yang sesohih-sohihnya. Walaupun mereka menggunakan sumber yang sesohih-sohihnya, ahli sejarah selepas mereka menunjukkan kesilapan mereka. Dan ini ialah tradisi pensejarahan kita di mana kita boleh mengkritik sumber sejarah. Sumber sejarah termasuk orang yang kita rasa adalah orang yang boleh dipercayai paling berotoriti. Ah, tapi masyarakat kita tak boleh tak boleh ikut benda ni. Tak boleh, tak boleh kita soal Cakap profesor cakap, mana kita boleh cakap yang profesor salah? Padahal kalau kita lihat daripada perspektif objektif profesor juga boleh salah. Hatta dia dekat Universiti Islam ke, dia dekat Universiti Harvard ke, dia dekat Universiti Princeton ke, mm -hmm. universiti mana pun, kalau cerita dia tu tidak mengikut sumber yang sahih, kita boleh mempertikaikan perkara ini dan dengan pendekatan yang akademik yang yang orang kata rasional, kita menunjukkan bahawa ada sumber-sumber yang lain, argumentasi-argumentasi yang lain yang boleh menunjukkan yang benda ini salah atau betul. Okay, uh, mungkin sebab bila disebut banyak kali tentang ilmu hadis Jadi mungkin ramai kita, antara kita yang tertarik eh, Sekejap, tengah cerita pasal sejarah Tapi disebut pasal ilmu hadis hmm. Jadi, adakah ilmu hadis yang dilakukan Ataupun maksudnya cara mendapatkan kebenaran daripada rangkaian hadis tu Dia adalah satu kiranya um, parameter Cara dapat kebenaran sejarah yang paling tinggi Macam tu ke? Well, uh, kalau kita lihat dari segi keilmuan Islam, ilmu hadis ini adalah satu daripada cabang-cabang yang kita perlukan. Antaranya ialah ilmu fiqah, ilmu usul fiqh contohnya, yang menekankan bahawa kalau kita ingin mengupas apa-apa masalah, harus kita mempunyai metodologi di mana Al-Quran menjadi satu daripada sumber hmm. yang diperlukan. Jadi kalau kita dengar cerita yang Nabi Ibrahim ini ada isteri yang ketiga... Betul kan? dengarlah kan dengar, dekat dekat sosial media kan ada lah dengar benda betul ah, <laughs> saya tak ikut sebenarnya perdebatan ni tapi menarik pada mm. saya dan kawan saya seorang akademik yang ceritakan ni pada saya jadi uh, saya okay. ambil satu sumber mm. hadis ahad let's say let's say that the story is true i'm not interested in the debate okay. tapi saya sekali kata kalau lah betul cerita ni betul mm. yang nabi ibrahim mempunyai isteri yang ketiga mm. yang nama dia apa a uh. Ketara, ke Tarah ke Kalsum ke apa ke, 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 ke something ke Kunturah Kunturah apalah nama dia let us assume that this is true usul fik dan juga hadis boleh membantu kita sebenarnya okay. sebagai dua okay. metodologi yang hebat termasuk ilmu sejarah menunjukkan bahawa Kunturah ni betul ada ke tidak hmm. adakah dia dalam Quran dan hmm. ini metodologi Imam Syafi'i sebenarnya daripada uh, buku Imam Syafi'i Ar-Risalah hmm. dia memberikan rentetan usul fikih ni atau qawaid mm -hmm. ha, Dia kata... patut kita lihat ada tak benda ni ada dalam Quran tak ada kunturah pun dalam Quran ada tak di dalam hadis bukalah semua buku hadis Imam Sita dan buku-buku yang lain pun tak ada benda ni mm -hmm. ada tak di dalam ijma ulama mm -hmm. ada tak di dalam kitab-kitab turaf semua tarikh Islam okay. yang yang beribu sebenarnya tak ada tak ada mm -hmm. jadi mana benda ni datang jadi ahli sejarah seperti saya akan tanya orang yang membuat klaim sedemikian, kalau tak ada dia dalam kitab-kitab yang muktabar seperti ini, mana dia punya sumber? Hanya satu sumber aja yang boleh menunjukkan benda ini sebenarnya benda yang benar. Iaitu sumber arkeologi. Okay. That? Di mana dapat jumpa satu orang kata tulang-tulang orang yang bernama Kontura ni macam mana ada tag nama tak, kalau tak ada tag nama pun boleh kerana arkeologi dah sampai okay. uh, tahap di mana kalau mereka buat chemical uh, so-called uh, chemical test mm -hmm. dia boleh menunjukkan orang ni datang daripada mana again okay. demi origin based on the DNA whatever thing I'm not an expert in archaeology tetapi memang dah sampai tahap tu cuma nama nama spesifik mungkin sukarlah kena ada uh, walaupun nama kita lain tak ]an. tahu okay. tapi kalau claim dia mm -hmm. ialah orang ini adalah isteri ketiga Uh, Nabi Ibrahim, berarti dia akan wafat di mana tempat Nabi Ibrahim itu meninggal. So, boleh imply daripada situ lah. Correct. Okay. Because archaeology make inference mm -hmm. based on historical evidence. Yeah. Nah, kita ada masalah sekarang. Historical evidence tak cukup. Mm -hmm. Betul? So, you have to rule out that argument. Kedua, archaeological evidence tiada. Okay, macam mana dengan satu lah, mungkin ni topik yang makin hot juga sekarang hmm. ni iaitu kita guna sumber-sumber daripada bible lah ya, sebab kalau kita belajar tentang sirah-sirah uh, tentang sirah nabi ni hmm. kita perasan bahawa kitab-kitab uh, khas pasal sirah nabi yang khusus pasal nabi ni dia kurang ditulis mungkin oleh ulama-ulama dulu mungkin kecuali uh, Ibn Kathir kan Ibn Kathir okay. um, ta, uh, apa kita kita Ibn Kathir tu Uh, eh, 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 macam tu Tapi itu pun bukan hmm, Tafsir dia, uh, no, no. dia. Um, Al-Bidayah Al Wan Nihaya hmm. Al-Bidayah wa Nihaya Dia adalah cerita pasal Nabi Tapi bukanlah khusus cerita pasal Nabi kitab tu Dia cerita tak. pasal tarikh Maksudnya rentetan yang ada tarikh Nabi hmm. Yang ada tarikh berkenaan dengan Nabi. Hmm. Uh, tapi memang kalau nak dapatkan banyak detail, rujukannya adalah Old Testament lah. Old tak. Testament daripada daripada Bible iaitu Israeliat. Hmm. Israeliat. Jadi rasanya ada hadis Nabi lah yang kata, maksudnya ceritakan tentang Bani Israel walah haraj kan. Hmm. Jadi macam mana sebenarnya kita nak berinteraksi dengan sumber-sumber Biblical ataupun judio christian Israeliat tu. Adakah kita boleh terima sebagai... Hmm sejarah apa kata sejarah se, sejarawan hmm. sendiri tentang Bible tu sendiri betul hmm. satu daripada pemikir Islam yang bernama Ibn Hazm hmm. pun ada sebenarnya penulisan dia tentang isu ni dan dia mengambil pendapat bahawa walaupun dia kritik sumber-sumber Israel Israeliat hmm. dia katakan bahawa sumber-sumber ini boleh kita gunakan sebagai sumber yang membantu hmm. di dalam pemahaman isu-isu yang berlaku ...di dalam ketamadunan Islam. Sama juga dengan Ibn Kathir mengambilkan pendekatan yang sama. Yeah. Asalkan kita tahu bagaimana nak menggunakan sumber ini. Kita harus mengambil sumber ini sebagai seperti saya kata tadi... ...pada permulaan, sumber secondary, secondary sources. Okay. Yang kalau ada klaim-klaim yang terkeluar... ...daripada apa yang diajarkan di dalam akidah dan tasawur Islam mm -hmm. kita tidak boleh menerimanya. Mm -hmm. Dan kalau ada isu-isu yang bersangkutan bersangkutan dengan akidah dan ibadah kita keluarkan. Mm. Tetapi kalau itu sumber-sumber ini menunjukkan kepada isu-isu yang bersifat historis atau historical mm -hmm. tiada masalah. Contohnya nak tahu Nabi Adam ni hidup berapa ratus tahun untuk cerita sejarah saja ya, tak ada masalah. Kerana kesannya okay. kesannya tidak begitu serius kerana yeah. kalau sumber Israeliat mengatakan yang Nabi Yusuf ada empat orang istri, mm -hmm. so what <laughs> tak ada masalah. Tapi kalau orang katakan yang Nabi Ibrahim ada tiga isteri, ada implikasi dia what? kerana yeah. apa implikasinya ialah Siapa yang menjadi isteri seorang nabi yang disebagi, di, dipandang di sebagai bapa segala nabi. Mhm. Mm Bererti orang itu juga ada martabat yang setinggi nabi kerana mm -hmm. kedua isteri Nabi Ibrahim, Hajar mm -hmm. dan uh, Sarah, Sarah melahirkan dua anak okay. yang menjadi atau menjadi nabi-nabi yang pada kita adalah nabi-nabi yang besar di dalam uh, ketamadunan Islam. Mm -hmm. Jadi, klaim ini mempunyai kesan yang lebih tinggi, yang mm -hmm. lebih mendalam dan yang boleh mendatangkan kekacauan di dalam akidah dan juga ibadah orang Islam. Jadi Itu. beratlah kalau kata maksudnya ada isteri ketiga yang sudah lahirkan anak yang tiba-tiba ada kaitan somehow dengan orang Melayu. Maksudnya dia implication implication dia beratlah. Hmm. Jadi ini yang satu perkara yang saya nak tekankan ni selain daripada sejarah. Kerana sejarah ini juga boleh sejarah juga boleh dijadikan sebagai satu ideologi. Hmm. Apa yang kita panggil sebagai ideological history. Ideological history juga boleh menjadi ideological traps okay. atau perangkap ideologi. Yep. Apabila orang menceritakan perkara-perkara uh, seperti yang tadi kita katakan, lah, eh, maybe we should move away from this kuntura, debate. Tapi <laughs> pada saya, apabila orang keluarkan cerita-cerita sedemikian, mereka sebenarnya bukan mengikut metodologi sejarah. Tetapi mereka mengikut cita rasa ideologi yang mereka ingin paparkan kepada masyarakat. Dan di dalam banyak wacana-wacana yang saya lihat di dunia Melayu ni, kebanyakannya orang membuat klaim-klaim sejarah sedemikian kerana dia nak mengajukan beberapa perkara. Okay. Pertama, dia nak mengajukan bahawa orang Melayu ini hebat. Saya memberi argumentasi di dalam semua buku saya yang orang Melayu ni sangat hebat. Sejarah dia hebat. Mm -hmm. Dari segi uh, orang kata penulisan uh, uh per Perbagai penulisan karya-karya Melayu semua sangat hebat Dan kehebatan itu tidak harus kita tekankan Melalui pembohongan okay. Kita boleh tekankan kehebatan orang Melayu Dengan fakta sejarah Jangan bohong Yang cukup Sebenarnya Tapi orang yang mengeluarkan cerita-cerita yang baru ni dia nak menggunakan fakta yang sangat sangsi. Okay. Untuk mengajukan ideologi mereka. Tu yang perkara yang pertama. Kerana dia mempunyai motif ideological. Kedua, ia mengatakan perkara-perkara ini kerana dia rasa terancam. Jadi kawan saya di Universiti Melaya, di Akademi Pengajian Melayu, Dr. Mukid, uh, dia ada tulis thesis, PhD thesis dia tentang ini, keterancaman orang-orang Melayu lebih lagi di dalam keadaan suasana kontemporari ini. Mm -hmm. Kerana mereka terasa diri mereka itu terancam. Bukan semua orang Melayu yang rasa terancam. Kebanyakan orang Melayu yang saya tahu, mereka confident. Dengan apa yang mereka ada. Dengan situasi masyarakat mereka. Tapi ada segolongan yang kecil yang rasa terancam. Dan untuk mengeluarkan mereka daripada perasaan terancam ini, mereka menggunakan sejarah. Okay. Untuk membina kembali... Satu jati diri yang pada mereka Telah diturunkan Atau telah di uh, Orang kata uh, di, Bukan dipupuskan disembunyikan. Tapi disembunyikan hmm. Atau diketepikan hmm. Atau diperlekehkan Ini isu yang kedua Rasa terancam Dan isu yang ketiga pada saya Dan ini mungkin a low blow I, I guess Ialah Banyak orang mengeluarkan Klaim-klaim uh, sedemikian Kerana mereka inginkan populariti because sometimes funny stories sell. Okay. Right? Funny stories, okay, Yeah, funny story all time. the time. <laughs> kan? So orang ada di segelintir kalangan manusia yang ada di dunia Melayu ni mereka nak jual cerita-cerita mm -hmm. yang kalau tetap dalam dalam Quran dipanggil sebagai bi ghairil ilm. Mm -hmm. Dengan ilmu yang ghair, yang tak nyata ya yang samar-samar yang pseudo lah sebenarnya goer min pseudo dan dia nak gunakan ini sebagai bahan untuk jadi benda ni jadi satu benda yang besar hmm. jadi satu debat yang sangat-sangat hebat dan ia membawa orang kepada mereka hmm. dan nak ada sebenarnya dia. kesan daripada ni kerana dengannya orang mengikut mereka maka mereka boleh keluarkan klaim-klaim yang baru dan yang kerana orang dah percaya benda yang pertama tu boleh diorang percaya benda-benda yang lain. Jadi hmm. saya bimbang sebagai ahli sejarah. Bukan saya ni orang yang, I'm not a policy maker. I, I'm not someone who's an administrator of anything. Hmm. Sebab ahli sejarah saya bimbang kerana kalau orang tak faham apakah sebalik perkara-perkara yang terlahir daripada klaim-klaim ini, mereka akan tersesat jalan. Bukan dari segi agama saja. Hmm. Tapi tersesat jalan di mana jati diri mereka sebenarnya tidak menjadi lebih baik malahan menjadi lebih teruk lebih teruk kerana mereka mengambil cerita yang bukan benar begitu sahaja sebab asas kepada hmm. idea mereka adalah kebohongan macam itulah if you can accept untruth hmm. once you will accept it all the time kalau hmm. kita boleh menerima satu perkara yang tidak benar sekali hmm. kita akan selalu menerimanya Ooh. ah ini satu masalah sebenarnya kita tak, tak tahu ya. hmm. tetapi kalau kita bersikap kritis terhadap apa saja yang kita terima Maka apa saja yang akan datang itu kita akan bersifat kritis. Dan ini sebenarnya keilmuan Islam. Di mana Islam mengajar kita di dalam surah Hujurat. Jangan terima berita-berita hmm. begitu saja. Kena tabayun. Haa, tabayun. Surah Hujurat, tabayun. So, cuba mengetahui dari mana cerita itu datang. Hmm. Apa yang dikatakan. Siapa yang mengatakannya. Dan daripada itu kita boleh... Menjadikan masyarakat kita ini Masyarakat yang lebih aman, lebih makmur dan sebagainya okay, uh, Mungkin satu di kita panggil Di sebelah pihak lagi lah Kita juga macam risau juga dengan Kita tak boleh kata trend lah Ataupun satu sudut pandang sejarah lain Yang kita kata datang daripada barat Tadi kita sebut tentang Bible kan Ataupun Judeo-Christian ni Uh, apa yang berlaku kepada bible adalah uh, memang ahli sejarawan belah-belah uh, barat tu memang dia orang ada masalah dengan beberapa cerita bible yang dia kata oh ini memang confirm bukan nabi Musa yang yang cakap memang bukan nabi Musa yang tulis dan sebagainya dan uh, dia orang juga ada masalah okey berapa banyak bible yang canon maksudnya ayat termasuk dalam new testament tu berapa banyak so macam mana kita nak macam mana kita nak tentukan ni itu bukanlah kiranya kita boleh kata masalah yang dialami oleh tamadun Islam tak ada masalah tu. Quran memang itulah dia daripada dulu tapi Bible dia orang masih gaduh. Okey, siapa yang tulis ni mana satu yang kena keluarkan dan sebagainya maka lahir daripada maksudnya orang barat punya um, interaksi mereka dengan sejarah lahirlah contohnya kita panggil sebagai historical critical method. Historical critical method. Method kita pandang sejarah dengan kritislah dengan sangat-sangat kritis dan apa yang kita nampak adalah ap, yang berlaku setelah itu adalah sejarah ini dia semata-mata kita pandang dengan syubahat. Maksudnya semua klaim sejarah adalah kita sangsi, kita hmm. syubahat, kita apa-apa saja buku yang datang, kita buku sejarah kan contoh uh, Sulalatus Salatin lah kita sebutkan. Okay, first kali contoh kalau orang yang apply historical critical method, method ni dia akan tanya, okay siapa yang suruh tulis buku ni? Contohnya di, dia ditulis di bawah seliaan sultan contohnya kan. Hmm. Ah maksudnya buku ni dia nak puji sultan. Nah itu je contohnya. Dia dia sangsi, dia first kali sangsi. Jadi kalau macam tu uh, orang akan marah marahlah akan marah maksudnya sejarah orang-orang kita dulu semua dipandang dengan kesangsian dan sebagainya. Hmm. Jadi macam mana kita nak berinteraksi dengan uh, method barat memandang sejarahnya? Adakah kita terima ataupun sebenarnya dia orang ambil pada ulum hadis ke apa ke macam mana? Ya, okay. Bila kita cakap method barat ni, sebenarnya tak ada satu homogenous method barat. Okay. Uh, barat ni sebenarnya satu terminologi yang pada saya sangat problematik. Mm -hmm. Kerana pelbagaian pemikiran yang datang daripada barat. Tapi ada dua method yang kita lihat daripada dunia secara keseluruhannya, lebih-lebih lagi di dalam dunia Islam. Pertama, dan ini bersangkutan dengan isu sanksi yang dikatakan mm -hmm. tadi. Pertama ialah kesangsian yang membawa kepada lebih kesangsian. Okay. Doubt that begets more doubt. Kedua ialah kesangsian yang membawa kepada keyakinan. Okay. Doubt that begets certainty. Jadi kalau kita lihat keilmuan Islam, kita digalakkan untuk sangsi. Ah. Bukan sangsi untuk membawa kepada kesangsian. Sangsi untuk membawa kepada keyakinan. Itu sebab di dalam Quran Allah menggalakkan kita supaya bertanya fasalu ah, ala dzikri in kuntum la ta'lamun menjadi hamka di dalam uh, tafsir al-razaha kata kata kunci itu ya fasal tanya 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 sebanyak-banyaknya Allah hendak kita bertanya hmm. seberapa mungkin kerana orang yang tak bertanya dia akan jadi pak tarot dia akan jadi muqallid dia akan jadi taklid hmm. orang yang mengikut membabi buta dan bertanya pada siapa pada ahlu zikr orang yang mengingati mengingati apa mengingati hidup dan mengingati Allah hmm. kerana dengan bertanya dengan orang sedemikian kita akan menjadi lebih yakin jadi okay. kita tidak tidak seharusnya takut dengan kekesangsian yang apa kita harus takutkan ialah yang datang dari barat satu jalur yang datang dari barat hmm. What they call as skepticism, bersikap skeptik di dalam jalan untuk tidak mempercayai apa-apa saja. Ah, Satu okay. daripada manifestasi ekstrim daripada jalur itu ialah postmodernism hmm. atau poststructuralism, di mana mereka tidak percaya pun ada apa-apa kebenaran di dalam hidup. Dan saya selalu cakap dengan orang-orang postmodernis ni, hmm. kalau kau tak percaya apa-apa pun, aku pun tak percaya yang kau ni wujud. <laughs> dia cakap tak boleh pula dia wujud dia percaya dia wujud kau cakap kau tak percaya semua perkara mm -hmm. tapi kau percaya yang kau ni wujud ah so nampak contradiction lah di dalam pemik kontradiksi dalam pemikirannya tapi yang penting di sini ialah kita harus akur yang setiap pemikir-pemikir Islam yang hebat termasuk Imam Ghazali sendiri sangsi mm -hmm. kepada apa yang dia pelajari buku mungkis min Dolal itu the deliverance from error Uh, perjalananku keluar daripada uh, jalan yang salah itu ialah mesej unggul yang dalam buku itu ialah dia sangsi dia sangsi kepada apa yang dia pelajari di dalam bidang fikah maka dia jadi orang falsafah dia sangsi kepada falsafah maka dia jadi seorang sufi dan kemudian sebelum di akhir hayatnya dia sangsi juga dengan metodologi orang-orang sufi juga dan dia mengeluarkan buku yang baru al-mustasfa ditulis ketika sebelum dia meninggal dunia dan dia adalah seorang yang a man who is always in doubt question yang sentiasa tanya to reach to the ultimate certainty orang yang selalu sangsi untuk dia sampai ke satu keyakinan yang hakiki dan dia sendiri katakan yang keyakinan yang hakiki hanya akan kita capai kita kecapi apabila kita mati that's when you will see the ilmul yaqin the haqqul yaqin Selagi kita hidup, kita tetap ak ak terus akan di dalam perjalanan di mana kita bertanya, bersoal dan menganalisa apa yang kita tahu supaya kita dapat lebih mengembangkan pengatuhan kita. Lebih-lebih lagi di dalam sejarah. Jadi saya tambah sikit, itu sebab saya kata tadi, setiap penulisan sejarah adalah sejarah yang tentatif. Hatta tulisan saya sendiri. Di mana selepas buku itu ditulis, saya berdoa kepada Allah akan ada orang yang akan menanyakan apa yang saya tulis itu dan sanksi tentang apa yang saya tulis untuk melahirkan buku yang baru yang akan memperbaiki apa yang setelah saya tulis. Ah, ini sebenarnya metodologi hmm. sejarah. Jadi sanksi itu kita boleh kata baiklah ataupun satu feature satu kita sebagai manusia kita ada akal maka kita akan bertanya sangsi kan hmm. dan mungkin kita nak nak extend sikit lah nak sambung sikit tentang method sejarah barat ni adalah dia orang dia orang menolak segala macam mukjizat itu itu antara dia punya feature utama lah sejarah dia orang dan kita sebagai orang agama memang kita oh something wrong somewhere hmm. so ni kau punya method sejarah semua benda yang mukjizat dia kata okay automatic tak betul sebab dia orang mungkin um, nama naturalist mungkin metodological Betul. naturalist uh, orang hanya orang hanya anggap sejarah ataupun it's historical kalau dia naturally feasible kalau dia maksudnya ada sebab dan akibat secara natural tu jadi bila bila kita baca benda ni kita rasa macam oh tak boleh pakai benda maksudnya cara orang sejarah buat uh, cara orang barat buat sejarah jadi mungkin dari situ mungkin respon balas lah kot yang kita dapat tengok daripada orang kita so kenapa nak ada versi sejarah sendiri macam tu yang tak nak ikut eh, tak nak ikut dia orang punya cara sebab dia memang dapat tengok akhirnya dia orang tolak Bible dia orang hmm. tolak agama lah secara totalnya apa pandangan Prof? Pada saya, walaupun mereka mempunyai uh, pemikiran yang sedemikian, tak kesemua yang apa mereka katakan itu harus kita buang. Okay. Uh, kerana ada sebenarnya perspektif-perspektif yang mereka ajukan yang sebenarnya kita harus gunakan. Bukan sebagai fakta, tetapi sebagai apa yang dikatakan di dalam falsafah, heuristik. Heuristik berarti perkara yang harus difikirkan hmm. untuk kita cuba imbangi adakah benda itu betul atau salah. Contohnya ialah teori uh, evolution yang sekarang okay. menjadi debate sekarang <laughs> lagi kan it is uh, can evolutionary theory be accepted in Islam? Yeah. Saya tak terima teori mm. itu. Tapi the fact that it is called a theory mm -hmm. bererti kita harus ada daya untuk menilai teori itu mm -hmm. dan mengkritik teori itu dengan empirical evidence okay. dengan bukti-bukti yang nyata mm. menunjukkan bahawa Orang kalau betul kita manusia ini berasal daripada monyet, maka mesti ada evidence juga atau bukti yang monyet-monyet yang ada sekarang itu mm. boleh juga menjadi manusia. Mm. Itu satu sajalah cara kita untuk mengargumentasikan perkara ini. Tetapi juga menunjuk daripada bukti-bukti yang lain yang andaian ciri ini boleh ditangkis. Okay. Bukan saja melalui sumber-sumber uh, Islam. ...tetapi juga sumber-sumber akal. Mm -hmm. Yang akal boleh menunjukkan... ...bahawa tak mungkin sebab dan musabab ini boleh diterima. Dan satu cendekiawan Islam yang mungkin saya nak tekankan di sini tentang ini... ...ialah Ibn Rushd. Okay. Uh, Ibn Rushd banyak menulis tentang... ...bagaimana kita boleh menggunakan teori sabab dan musabab... Mm -hmm. ...untuk menunjukkan... Causality. Uh, ...the causality bahawa satu perkara itu boleh diterima atau tidak boleh diterima. Kerana dia ahli falsafah pada zaman dulu mereka juga bertanya tentang adakah mukjizat ini betul ke tidak. Okay. Boleh ke Rasulullah SAW pergi daripada satu tempat ke satu tempat hanya dengan semalam saja? Daripada di apa Madinah ke Al-Aqsa mm -hmm. dengan satu malam saja berjalan. Is this possible? Dan dan dia bertanya dan dia mendapat jawapan bahawa oh ya yeah, this thing is possible tetapi ia daripada kudrat Allah contohnya so, saya beri satu contoh menunjukkan bahawa kita sebenarnya boleh mengambil daripada orang barat ni pelbagaian pemikiran tanpa merasa sanksi bahawa dengan mengambil sedikit pemikiran-pemikiran ini kita akan tersesat jalan ah ha, kerana we have a confident civilization kita bukan ada satu tamadun yang tidak boleh menilai satu perkara itu dengan cara yang kritis dengan dengan cara yang mendalam sebab daripada dulu tamadun kita sentiasa uh, tamadun Islam sentiasa ambil daripada India, China, Yunani maksudnya bukukan dan selamatkanlah dia orang punya kiranya legasi ilmu-ilmu dan kita bangunkan ilmu kita sendiri lebih-lebih untuk... lagi orang Melayu mm -hmm. ni baju yang dipakai ni baju <laughs> apa ni ni hmm, baju boleh sebut jenama ke tak baju kurta sebab baju <laughs> orang tak sponsor ha baju kurta ada panggil baju kurta ada panggil baju melayu tak tahu mana baju let's assume that ini baju melayu collar tu dia panggil collar apa tu <laughs> ah, kita pun tak tahu kan. Bukan pakai baju Buk -buk Melayu, pergi cekak musang. Ah, cekal, it is called Mandarin collar. Mandarin? Mandarin collar. Really? Kalau kita pakai baju Melayu, uh -huh. dia punya collar kan ke atas. Okay. Ah, the name of the collar is Mandarin collar. Haa, uh -huh, ah. maksudnya datang dari mana tu? Datang dari Cina lah. Haa, uh, dia Mandarin oh, tu. Oh, <laughs> tak ada lagi tempat dalam dunia yang dibagikan Mandarin. Betul-betul, <laughs> satu kita Malaysia. Kita tak tahu yang baju Melayu, kita panggil sebagai baju kurung ke baju Melayu ke, apa-apa namanya. Sebenarnya, dia datang daripada... Tak, tabadun Cina ah terperanjatlah oh, kita tengok. Wah, betul ni baju Cina <laughs> buat aku pakai habis buang semua tukar teluk belanga kan? Kita tak faham yang kalau kita tengok pemakanan Melayu, kalau kita hmm. tengok uh, baju Melayu, kalau kita tengok buku-buku yang ditulis oleh orang Melayu, lebih-lebih hmm. lagi -lebih hikayat yang dikatakan tadi, banyak menunjukkan sebenarnya kita mengambil daripada tamadun-tamadun yang lain. Itu sebab raja-raja yang raja-raja yang dahulu katakan di dalam sejarah Melayu dia ni datang daripada Alexander the Great. <laughs> daripada Iskandar Zulkarnain. Tak pernah kita kita tanya kan? Jauh yeah, benar. Macam mana Iskandar Zulkarnain boleh termasuk dalam ni cerita? He's Greek or whatever you want to call him. Some people say that he's Macedonian. Macedonian. Yeah. So, bagaimana orang Macedonia ni boleh sampai ke dunia Melayu ni? Hmm. Ah, yang penting harus kita tanya bagaimana uh, orang yang menulis sejarah Melayu ni boleh masukkan cerita-cerita hmm. yang pada kita tak ada kena mengena sebenarnya hmm. di dalam cerita Melayu. Orang Orientalis katakan, oh kerana Melayu ni suka membohong di dalam mereka menulis hikayat. Saya tak setuju. Hmm. Ia menunjukkan daya kreatif dan juga daya orang Melayu pada zaman dahulu mengambil daripada tradisi keilmuan tempat-tempat lain ke dalam uh, the storehouse or the minefield or the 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 repos uh, repository hmm. of their own intellectual culture. Dan ini menunjukkan orang Melayu ni hebat. Sebab saya cakap, orang Melayu ni orang yang pemikiran dia tu sangat-sangat bersifat falsafah yang berpacakkan Islam. Dan oleh kerana itu, dia adalah satu tamadun yang sangat-sangat hebat daripada zaman Aceh di kurun yang ke-11 hmm. hingga ke kedatangan penjajah. Dan mungkin kita boleh salahkan penjajah kerana menjatuhkan kerajaan-kerajaan Melayu dan menyebabkan pemikiran itu lebih disekularisasikan. Tetapi ia tidak menjadi satu batu hambatan hmm. untuk kita mengembalikan apa yang ada di dalam daya pemikiran orang Melayu. Untuk mengembalikan perkara-perkara ini, ia bermula dengan sejarah. Mm -hmm. Everything starts with history. Ia bermula dengan kita mempelajari sejarah dengan cara yang lebih akademik, cara yang menunjukkan kesarjanaan yang tinggi dan dengan itu kita boleh menghidupkan kembali tamadun Melayu yang tinggi yang ada pada zaman dahulu. Mungkin satu benda yang kita risaukan jugalah. maksudnya okey macam mana kalau contohnya ini katakanlah katakanlah maksudnya kita kita sentiasa nak bahawa kita ada sejarah yang hebatlah mm -hmm. kita kalau boleh kita nak sentiasa ada sejarah yang hebat yang kita boleh cakap kat orang yang kita sentiasa boleh rujuk kita boleh kata entik oh, uh, apa nama tok nenek moyang aku hebat-hebat dulu sebenarnya so, aku pun boleh jadi hebat macam mereka ke apa ke tapi katakanlah katakanlah maksudnya Uh, ceritanya tak macam tu ataupun sejarahnya kita tak harapkan seindah macam yang kita sangka okay. jadi apa apa sebagai generasi baru apa mindset kita yang kita kena ada terhadap sejarah kalau kalau dia tak seindah macam yang kita sangka adakah kita buat kita dipanggil sebagai cognitive dissonance lah jalah lah lah, lah hmm. tak ada tak ada benda ni benda ni apa nama aku tak dengar pun uh, contoh bila kita banyak baca buku sejarah ke apa ke kita akan hmm. jumpa cerita-cerita yang tak sedap so kita macam Wish. Kita, kita masuk tinggi kanan Keluar tinggi kiri Dan sebagainya lah hmm. Ataupun kita ada Satu pandangan Yang lebih progresif okey mungkin cerita Tok Nenek Moyang aku Tak berapa nak hebat ke apa Ini contohlah Bukan nak kata Bukan nak apply pada siapa-siapa hmm. But I can be better Daripada dia orang So jadi macam mana Cara Maksudnya Apa yang sepatutnya Sejarah itu membentuk diri kita sebagai seorang individu. Pertama sekali ialah saya nak galakkan orang Melayu supaya tahu datuk nenek dia. Mm -hmm. Itu the first problem that we have to overcome. Mm -hmm. Dia tak tahu pun cerita datuk nenek dia. Okay. Dia tak tahu pun datuk nenek dia datang dari mana. Jadi macam mana nak tahu kesilapan datuk nenek dia. So that is already a cognitive dissonance as you said just mm -hmm. now. Tak nak tahu Jadi pun. Jadi pertama sekali kita nak kena ambil tahu. Uh, kalau awak cakap orang awak ni orang Jawa, orang Jawa daripada mana? Daripada Bogor... Daripada mana? Dan bila kita dah tahu perkara itu... Kita cuba menyelidik... Oh, apakah... Uh, kehebatan tempat yang... Di mana saya datang itu? Mm -hmm. Kehebatan bukan bererti... Ada buru-budur... Ada perabanan... Mm -hmm. Ada masjid besar... Bukan... Orang yang kerja di sawah setiap hari itu hebat... Boleh kita kerja di sawah setiap hari? Doi. Bangun pukul 4 pagi... Harus ada di sawah padi... Jalan di atas air setiap hari... Mm -hmm. Tak kerja berjam-jam. Tak ada aircon. Tak ada aircon. Kemudian sehari-hari-harian dia buat kerja tu. Orang tu orang hebat. Hebat. Lagi, kedua ialah konsep hebat. Apa tu hebat? Mm -hmm. Hebat tu bukan hanya menulis buku. Bukan saja ahli sejarah tu hebat. Datuk nenek kita dapat buat rumah dengan tangan dia sendiri. Itu hebat. Masha. Dia bina rumah tanpa building plan. Di dalam dunia Melayu ni tak ada apa-apa bukti. Di mana orang Melayu membina rumah, baik sampan, baik uh, kapal dengan satu plan atau rencana yang ditulis atau dilakarkan. Tapi dia boleh bina. Tapi benda tu boleh jadi benda yang sangat-sangat orang kata tahan bertahun-tahun, beratus tahun. Hebat orang Melayu. Tapi kita tak nampak. Kenapa kita tak nampak? Kerana kita tak kaji sejarah kita ada penyakit apa dipanggil sebagai native blindness. Mm -hmm. Native blindness berertinya kerana kita dah terbiasa dengan apa yang kita lihat, kita tak nampak benda tu istimewa termasuk ah. isteri kita juga. <laughs> ah pasal kita dah asyik tengok muka dia hari-hari. Amen. -hari. Eh, she's, she's just my wife. Betul tak? Lah, kita tak akan lihat kecuali kalau kita boleh ada daya untuk mengeluarkan kita daripada pengalaman kita setiap hari. Ah, this is where western thought is powerful. Mm -hmm. Kerana orang-orang barat, mereka boleh, dan diambil daripada kesajanaan Islam di Spanyol, mm -hmm. dia boleh membedakan antara objektif dan subjektif. Objektif berarti kita lihat perkara itu dengan kacamata yang objektif. Lah. Istri saya cantik, istri saya baik, istri saya pergi kerja. Uh -huh. Subjektif ialah isteri saya ni kuat mengamuk. Ha, isteri saya ni erratic dan sebagainya. That is subjective. Objective is something that you can measure. Subjective is something that you feel. Mm -hmm. Of what it is. Jadi untuk kita lihat sejarah kita daripada dua kacamata ini, harus kita ada daya untuk melihat sejarah kita itu daripada kacamata yang positif tetapi juga melihat daripada kacamata yang mungkin negatif tapi lebih bersikap kritikal terhadap sejarah tu itu yang pertama yang kita nak ada jadi kena kena kaji sejarah tu tetapi nak kena luaskan konsep kehebatan itu dan juga tidak takut menunjukkan bahawa di dalam sejarah kita ini atau sejarah kita ini bukan satu sejarah yang tidak mempunyai noda mm -hmm. it is not a perfect history there is no perfect history perfection atau dalam bahasa Melayu perfection sempurna Kesempurna. kesempurnaan itu hmm. kalau di Indonesia dia ada rukun nama sampurna sampurna sempurna kesempurnaan itu Bukan hanya ada di syurga masyaallah dunia tak sempurna hidup kita tak sempurna dan sejarah juga tidak sempurna kadang-kadang raja tu raja yang unggul tetapi dia zalim hmm. Huh? Ah, ha, kadang-kadang ulama tu ulama yang orang sangat-sangat uh, apa orang kata uh, hormati tetapi ada penulisan dia tentang akidah tu ter, tersasar sedikit. Biasa dia jumpa. Memang biasa kerana ini adalah sebahagian daripada kita sebagai manusia. Mhm. Mm manusia mempunyai kesilapan. Sejarah ini sangat-sangat berkecamuk, messy. History is a messy business dan dengan kita dapat menerima bahawa sejarah itu tidak sempurna kita ambil kita buang yang keruh kita ambil yang jernih ambil yang baik dan yang yang tak baik itu kita pelajari menjadikan tu satu iktibar mm -hmm. sebab Ibn Khaldun panggil uh, buku dia uh, title of the the book al-muqaddimah itu Qadim. tapi juga dia kata yang buku ini menjadi satu iktibar untuk orang-orang yang akan datang. Melihat bagaimana uh, satu empire itu jatuh dan bangun. Jadi kita tidak harus melihat sejarah itu sebagai sebagai satu sejarah yang idealis dan romantisis. Mm -hmm. Tapi sejarah itu menunjuk karakter, lumrah dan juga personaliti manusia yang ada di zaman dahulu. Itu yang ketiga. Keempat ialah pada saya isu yang kita ada pada zaman ini ialah pensejarahan yang ada pada kita ini tidak mencukupi. Okay. Ha, ini satu perkara yang pada saya kalau kita bandingkan penulisan sejarah di sini di dunia Melayu ni hmm. dengan apa yang ada di barat kita agak tak begitu advance hmm. seperti mereka. Manuscript tak cukup macam tu. Bukan saja manuscript tak cukup tetapi kita tidak mempunyai satu komitmen Okay. untuk menulis sejarah kita dengan cara yang seobjektif possible mm -hmm. dengan secara yang komprehensif ini agak berkurangan kerana pelbagai perkara yang seperti, seperti saya katakan tadi mm -hmm. pertama ialah kita nak quick fix histories mm -hmm. history yang cepat boleh kita fix terus kita nak beritahu history tu jadi orang tidak mau banyak ahli sejarah pun dia tidak mau mengkaji sedalam-dalamnya kerana ini mengambilkan masa yang lama. Betul. Termasuk juga ahli akademik di dalam universiti. Pasal dia ada KPI, dia nak kena publish ISI dan sebagainya. Jadi dia nak cepat keluarkan buku dia. Dia tulis saja kalau kita kata orang orang Jawa dia panggil Sambrono. Semua siapa yang keluar saja. Jadi kita nak kena ada seperti Ibn Khaldun. Dia makan masa dalam... Walaupun dia tulis buku Al-Muqaddimah lima bulan, tetapi di dalam tahun-tahun yang akan datang itu, dikatakan lebih daripada sepuluh tahun, dia tulis balik buku itu. Dia tulis balik buku itu. Ha, dia pun. buat revision. Ya, dia revision balik kerana dia sendiri sangsi kepada apa yang dia katakan. Ha, tengok tu, He exactly. doubt himself. Not only history. Mm -hmm. right? Jadi kita nak kena ada satu daya di mana pensejarahan kita ini diteliti dengan sedalam-dalamnya dan... Diteliti dengan cara yang kolaboratif. Okey. So kadang-kadang orang keluarkan claim-claim tu, claim-claim itu tidak boleh di orang kata uh, di verify atau di di uh, perbetulkan oleh orang-orang yang lain. Dia cakap aja tapi dia tidak mahu dikritik. Dia tidak mahu yang sejarah itu dipersoalkan. Ha, ini jadi uh, masalah kita dan kelemahan kita kalau saya nak katakan kalau dibandingkan dengan tamadun-tamadun yang lain. Mungkin soalan terakhirlah lah uh, kepada Prof. Satu, kiranya satu wacana yang sangat-sangat baiklah membuka minda saya. Tapi saya sendirilah, saya sendiri dan mungkin beberapa um, kiranya angkatan lain lah anak-anak anak-anak muda lagi ke golongan golongan 30 macam tu lah tahulah muda lagi kita yang memang nak buat konten lah memang, memang berminat dengan sejarah Taklah nak kata maksudnya entusiast ke apa. Hmm. Tapi minatlah, minat dengan sejarah. Dan rasa macam, aku kena buat konten sejarah untuk suruh anak-anak muda yang lain untuk faham, untuk minat dengan sejarah. Pertama sekali kena ada konten, kena ada bahannya. Tapi apa yang kita dapati adalah kadang-kadang macam Prof sebut tentang banyak golongan dalam arena sejarah ni kan. Uh, jadi kadang-kadang yang paling akademik, yang paling power-power ke atas tu kadang ialah dia orang sibuk dengan dunia akademik mereka dan kadang-kadang dia orang ni kita dapati adalah orang yang paling doubtful lah yang paling hmm. sangsi sebab dia macam dia risau okay, kalau aku sebut ni ni mungkin ahli akademik lain akan tiba aku ke apa ke so kadang cara dia cakap adalah dia macam dia tengah-tengah <laughs> je so tak berapa nak populis lah orang hmm. macam dengar macam alamak neutralnya bosannya macam tu sebagai content creator hmm. macam tak nak lah benda tu tak kita nak, at, at least dia lah faham lah ada dinamik tu kan orang nak dengar benda-benda yang seronok dan sebagainya jadi macam mana nak dapat keseimbangan tu maksudnya orang nak uh, ketengahkan orang yang memang dalam uh, bidang pakar hmm. sejarah tapi tak berapa nak kena dengan populis so uh, how do we how, how you find that sweet balance lah kat tengah-tengah tu well pertama sekali tak ada sweet balance lah. ha, ok ha. bagus kalau kita <laughs> nak masuk <laughs> di dalam kancah Perdebatan di dalam isu-isu sejarah ni uh, Susah kita nak dapatkan orang kata uh, Satu sweet spot lah untuk hmm. perkara ni Tapi yang penting pada saya ialah Ahli sejarah juga harus turun hmm. kepada masyarakat Dan memberikan apa yang mereka telah pelajari itu kepada masyarakat Dengan cara yang mudah difahami Saya ahli sejarah hmm. Tapi saya tak rasa apa yang saya katakan pada hari ini Pendengar-pendengar saya ni tak boleh faham Malahan untuk memahamkan kepada masyarakat apa yang saya nak ajukan atau ketengahkan Saya gunakan uh, apa contoh-contoh yang pada saya sebenarnya contoh-contoh yang selalu sehari-harian ini kita hadapi Tetapi kita ambil misal kita cakap dalam masa Arab mm -hmm. Ini untuk dijadikan satu bahan supaya orang itu boleh dapat melihat isu yang tinggi itu sebagai isu yang bukan susah itu yang pertama. Kedua ialah ahli sejarah harus mem memberitahu kepada masyarakat bahawa sejarah ini bukan susah nak difahami. Kadang-kadang hmm. ha, kita lihat masyarakat kita ni bila dia dengar sejarah, alamak ni susah benda ni. Ha, semua pasal tarikh lah, pasal peristiwa-peristiwa. Kerana ahli sejarah yang menyusahkan benda ni. SPM sebenarnya ini SPM. <laughs> saya tak Punca utama, punca utama. Saya saya ambil O level dengan A e level. Mm. Jadi saya tak tak lihat SPM ke SPM ni, mm. tapi saya rasa cara sejarah ini diajar juga harus ditukar. Mm. Ya, kebanyakannya orang-orang Malaysia, orang-orang Singapura dan mana-mana sajalah. Mereka katakan bahawa guru sejarah ni sangat membosankan. Apa yang dia tak faham tu mm. ialah guru sejarah mm. tu sendiri bosan. Bukan guru sejarah Atau tu pun kan. Guru sejarah nak best, tapi benda yang best tu tak masuk dalam exam. Mungkin tak ah, masuk dalam textbook. Yeah. Ah dan itu satu perkara yang lain satu. Kita harus menulis kembali buku-buku mm -hmm. teks ni, buku-buku sejarah kita untuk menjadikan sejarah itu lebih menarik. Mm -hmm. Tapi pada saya, untuk menghidupkan apa-apa subjek pun, baik sejarah, fiqh, hadis, tafsir dan sebagainya, ia berbalik kepada murabbi itu sendiri orang yang okay. mengajar. Kenapa saya pakai perkataan murabbi? Kerana orang yang mengajar apa-apa disiplin pun, dia bukan hanya mengajar informasi. Mm -hmm. Tetapi dia mengajar apa yang ada di dalam roh dia. It is about the transfer of your soul to another soul. Itu sebab pada saya mana-mana saya pergi pun boleh saya beri ceramah, saya sebenarnya bukan pergi saya untuk memberi informasi. Mm -hmm. Tapi saya inginkan roh saya ini ada orang kata connection dia dengan roh-roh yang lain. Ha, ini kita panggil roh ilmu. Mm -hmm. Yang kita nak kena hidupkan kembali. Dan kita kena hidupkan ini di dalam bidang sejarah insyaAllah MasyaAllah jadi terima kasih banyak kami ucapkan kepada Prof Khairuddin kerana sudi untuk berbincang topik yang sebenarnya sangat-sangat penting sangat-sangat kritikal untuk masyarakat kita lebih kurang dibincangkan mungkin secara lebih mendalam kita cuma persembahkan sejarah sebagai fakta A, B, C, D macam tu macam tu semua macam wow uh, tapi kita kena pandang sejarah kadang-kadang dengan kad, uh, uh, kacamata yang lebih kritikal dan kami ucapkan juga terima kasih banyak kepada KL Podcast Studio kerana menaja podcast ini insyaallah uh, sangat-sangat uh, berterima kasih uh, sangat-sangat insyaallah memberikan manfaat kepada anda semua pendengar dan kalau anda nak menyokong saluran ajar sudilah untuk menjadi ajarian untuk support dan sebagainya lah kalau anda nak dengar lagi podcast-podcast macam ini kita jumpa lagi dalam insyaallah siri podcast yang akan datang kalau anda ada cadangan nak bincang tentang topik apa nak panggil siapa <laughs> boleh tulis di bahagian komen. Kita cuba usahakan insya Allah. Sebab toko-toko akademik kita ni kita kena berkhidmat. Kita kena berbakti kepada mereka. Macam mana? Iaitu kita kena ketengahkan diorang kepada masyarakat. Kena bagi loudspeaker, kena bagi mikrofon kualiti yang paling power. Terima kasih banyak KL Podcast Studio <laughs> kepada mereka untuk supaya suara mereka paling-paling didengari dengan nada, dengan resonance, dengan kualiti yang terbaik kepada masyarakat. Insya-Allah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh